cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Lagi satu, kita rasa kalau berunding, kita mungkin boleh kita boleh kemukakan kita punya counter proposal. Contohnya, correct. Apa salah kita mungkin 28 hari kita jadikan 14 hari ke ataupun macam ikut selaras dengan dalam undang-undang CPC kan. Jadi 28 hari ni bagi kita terlalu zalim lah kan. Lagi satu, kita kata bila kita tentang itu pun SOSMA masih lagi terpakai. Ya, masih lagi, betul. Walaupun kita ada pendirian kita terhadap SOSMA tu. Tapi oleh kerana kita ada MOU, kita menghormati dah, tak apalah SOSMA kekal lagi walaupun kita tak setuju, tapi sekurang-kurangnya kamu tak boleh renew apa-apa, tak boleh lanjutkan Seksyen 45 ini. Sebab bagi kita 28 hari itu terlalu draconian lah. Ya, ya, draconian. Tapi mereka tak nampak. Bila saya dengar perbahasan daripada pihak-pihak sebelah sana kan. Minta maaf, with due respect, saya rasa mereka tak faham. Sebab saya kata, masa saya bahas-bahas, saya kata, menteri ni bila cakap, mungkin dia tak faham. Dia tak tahu macam mana betapa teruknya SOSMA ni. Ya, ya. Sebagai contoh, saya bagi contoh. Kita tengok Seksyen 30. Okey. Katakan ada perbicaraan. Kan? Katakan orang yang ditahan di bawah satu undang-undang, dibicarakan di bawah SOSMA ni, dapati tak bersalah. Dalam undang-undang Seksyen 30 tu, katakan A dapati tak bersalah. Mahkamah, apa pendakwa, dia boleh bangun, dia kata, yang Arif saya minta orang kena tuduh ni terus ditahan, walaupun dia dah dibebaskan. Dan mahkamah kena benarkan. Mana pendakwa lebih powerful daripada mahkamah lagi. Kan? Ya. Lepas tu, rayuan pula ke mahkamah rayuan. Dia berbicara di mahkamah tinggi. Rayuan mahkamah rayuan, katakan mahkamah rayuan kata, okey, saya berpuas hati, rayuan pihak pendakwa ni tak ada asas, tak ada merit, saya tolak rayuan. Maka bebas lah. Pun, dia boleh bangun lagi. Ya Arif, saya minta orang ni terus kekal dalam penjara. Dan mahkamah kena benarkan. Sebab saya kata, undang-undang ni mengikat dengan mahkamah. Dia beri kuasa yang begitu banyak ataupun begitu luas kepada pihak pendakwa. Sebab tu bagi kita SOSMA ni bertujuan untuk dapatkan sabitan kes mahkamah untuk bantu pendakwa dapat sabitan dalam apa keadaan sekalipun. Mana boleh kita terima undang-undang itu kan? Tapi yang bahas tu kebanyakan tak faham, dia tak baca pun yang 30 tu. Jadi mereka bercakap dan kadang dia tahu. Sebab tu orang kata ada satu kata-kata dia kata. Ni yang saya sebut ni Alexander Pope. Padri ni. Alexander Pope. Dia kata apa? Little knowledge is a dangerous thing. Bila kita ada ilmu pengetahuan yang sedikit, dia satu benda yang bahaya. Kan? Bila kamu tak faham, macam mana kamu boleh kata undang-undang SOSMA ni kita perlu? Memanglah perlu sebab orang macam kamu. Dia kan sebenarnya, mana-mana negara pun, kalau satu negara tu, satu rejim tu dia zalim, dia perlukan undang-undang zalim untuk melindungi zaliman dia. Itulah tu. Sebab tu bagi saya bercakap ni bukan kata saya benci, sebab saya memang faham undang-undang ni. I'm talking with authority. Betul. Kan? Saya sebagai pembuang. Lepas tu, saya tambah sikit. Dia kata apa? Ni sesuai dengan siasat syariah. Dia kata, saya belajar syariah ni. Belum kamu tu, saya jaybon, whatever lah kan. I got a degree in syariah. I study in Arabic. Saya boleh baca kitab Arab. Walaupun saya bukan ustaz lah, tapi saya memang boleh. Bukan nak megah, saya kata saya belajar. Saya baca buku kitab Ibnu Asyur, saya baca kitab apa Syatibi pasal siasat syariah. Lepas dia kata, sebelum kamu cakap, kamu kena faham dulu. Sebab ada satu pepatah Arab, dia kata, al-hukmu ala syai'in far'un an tasawwurihi. Kalau kamu nak berhukum dengan satu perkara, kamu kena faham subjek matter tu. Sebab dia adalah sebahagian daripada subjek matter yang kamu. Kalau kamu nak faham, nak bercakap siasat syariah, kamu kena faham siasat syariah tu apa, syariah tu apa-apa. Kalau kamu tak faham, macam mana kamu boleh hukum ini adalah sesuai dengan syariah?
Bila saya bahas itu, saya mengharapkan dia jawab, tak jawab pun. Minta maaf lah, saya katakan, buat-buat ni mengarut je. Ya. Kan?